Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, session kali ini kita akan belajar instalasi Opencart, software yang kita akan gunakan dalam kita punya modul e-commerce kepada kali ini lah. Kita ke website utama dia, opencart.com, and then kat Opencart punya website ni you all boleh dapat pelbagai maklumat lah, termasuk kelebihan Opencart tu sendiri. Boleh explore kat sini semua. And then yang paling penting adalah Opencart ni dia ada satu community forum yang boleh support developer untuk apa masalah yang terdapat masa pembangunan, masa nak maintainkan kita punya website tu. So everything kat sini, just register, login, and then boleh tanya macam-macam, ada support team yang akan bantu. So Opencart ni dia open source, so ramailah dia punya community dia besar. Okay, then yang kita nak fokuskan kali ini adalah kita nak terus install untuk permulaan. So pergi ke free download, tekan download now kat sini. Tapi saya punya dah ada, so kita terus ke saya punya folder. Okay, nanti bila you all dah dapat download folder Opencart tu, akan dapat satu zip folder version yang terkini. Sekarang ni version 3.0.3.6. Okay, so kali ni kita buat installation secara localhost. Pada kali ni saya akan guna Xampp lah. Okay, kita open Xampp punya panel. Start Apache and MySQL. Okay, dua-dua running good. Alright, so copy Opencart zip folder tadi, kita ke htdocs Xampp. Seperti biasalah, biasa kalau kita nak buat localhost punya website, so inilah dia punya tempat dia. Paste, cari kat sini, Ekstrak, extract all. Total folder punya size 15.8 MB. Okay, so ini folder yang dah extract tadi. Kena check lah sama ada dia ada double folder ke tak. Okay, ni adalah 10 item dalam folder yang telah di extract tadi. Okay, so next step adalah kita kena rename folder ni ikut nama store ataupun kedai online yang kita nak namakan lah, kedai online kita, ikut nama kita. So kita rename, contoh saya punya kedai online. Kalau folder ni biar huruf kecil pun tak apa, sebab tak ada effect pun. So nanti senang kita nak type dekat kita punya URL. Okay, ni Xampp Media Store. So kita ke browser. Xampp Media Store. Untuk kita mulakan installation. Okay, mana dapat folder-folder ni? Sama tak?
tengok sama dengan folder yang dapat dekat htdocs tadi. Ini folder. So dekat browser kita just klik upload. Okay, go back tengok bila kita dah type localhost / nama kedai kita tadi, nama folder kat htdocs tadi, dia akan keluar list folder, and then kita tekan pada folder upload sebab kita nak buat installation. Ok, terus masuk ke environment installation. So ni installation pertama daripada 4 step. So kat sini ada Lesen GNU, nak baca boleh ataupun nak continue pun boleh. So kita continue. Ok, kat sini pre-installation 2 daripada 4 step. So check your server is set up correctly. So tengok sini ada PHP punya setting, tengok version dia, so status semua bagus. Ok, tengok ini untuk database punya semua status bagus. PHP extension, ini PHP setting. Ok, nombor 4 ni masalah. Tengok kat folder mana, missing, unwritable. So kita kena tengok lah folder mana yang kita kena check. So folder Xampp, htdocs, kita punya folder yang kita buat tadi, Xampp media store, folder upload, config.php tak ada. Ok, yang kedua pula file dia dekat location folder yang sama, folder upload, tapi masuk pada folder admin, and then juga pada config.php. So jom kita tengok. Tadi folder upload yang first tadi, Xampp media store, upload, tengok tadi Xampp media store, upload, config.php. So mana config.php dalam folder ni? Sini. So kita just rename sahaja pada daripada config.dist ni kepada config.php. Just rename, enter. Ok, yang first dah settle, and yang kedua pula upload, admin, config.php. Kita betulkan dalam Xampp media store, upload, admin, cari config. Ok, ni config dia. So kita rename, buat macam sama je tadi. Ok, enter. So kita dah betulkan dekat dua folder ni. Kita tengok dekat bahagian installation browser. Ok, ni settle. So kita refresh, tengok. Ok, yang tadi kita dah betulkan semua writable. Ok, semua. Ok, ini pun tak ada masalah. Dan kita tekan continue. Ok, kat sini kita set up database admin lah. So kita kena fill up box yang ada tanda merah ni, maksudnya sangat penting lah, kalau tak kita tak boleh teruskan installation ni. So berkenaan dengan database, kita kena pergi ke PHP MyAdmin punya site untuk kita set up database bagi e-commerce site kita. Ok, new. Ok, create database. Boleh guna nama yang sama jugalah dengan store kita supaya kita tahu database ni untuk site ni mana satu. Sebabnya satu komputer mestilah ada buat pelbagai site kan, pelbagai website. So nak senang, kita letak je nama yang sama. Sama tak? Ok, tak ada masalah, tak ada konflik apa sebab dia dua tempat yang berbeza.
create. Okay, so kita dah ada lah. Kita dah ada Xampp Media Store punya database. Okay, patah balik ke configuration installation kita. Okay, database, letak nama database kita yang kita set up tadi. Hostname remain sahaja, username root pun remain sahaja. Database ni yang kita letak nama tadi, yang kita create database dia, port biar remain sahaja. Okay, admin user, user, password dengan email ni masa kita nak masuk website tu. So boleh je letak apa-apa. So admin password, admin Xampp Media @gmail.com. Boleh jadi reka apa-apa sebab kita just buat localhost punya website. Tapi kena ingat lah username apa, password apa, email apa, supaya nanti kalau ada masalah dekat dashboard site kita tu, kita boleh ni lah, kita tahu ada kita punya apa yang kita dah setting berawal ni. Okay, so installation complete, ready to selling. Tapi ada perasan tak, ada warna merah ni, don't forget to delete your installation directory. Kat mana directory installation kita? Okay, biasa directory ni mesti dalam folder kan, so kita pergi tengok dekat dalam folder htdocs kita tadi, mana directory install ini. So boleh terus delete sahaja. Kita tak nak guna dan kita tak nak ada konflik apa-apa masa kita nak masuk kita punya website nanti. Okay, so daripada sini boleh terus login to your administrator ataupun kalau ini URL untuk masuk kita punya front store. Ini front store ni maksudnya public boleh nampak kita punya e-commerce website kita lah. Okay, untuk masuk admin kita kena letak upload, kita kena tambah upload/admin. So kat sini masukkan username dengan password yang kita set up masa awal-awal tadi. Okay. So kat sini just pangkas dulu. Okay, ini bahagian dashboard. So kira anda dah berjaya lah. You dah berjaya macam mana nak install untuk localhost. Ini bahagian dashboard admin boleh nampak. And then ini adalah bahagian front store yang customer boleh nampak. Okay, the next session kita akan belajar macam mana nak set up step by step kita punya e-commerce website, online store kita. Okay, thanks. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.